Josepha. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6 et 7. Ou on peut à la fin faire rajouter Ultima de Cuba. 1, 2, 3. 5, 6, 7. Et 1, 2, 3. 5, 6 et 7. Dans l'autre sens. 7, 8. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 5. 1, 5, 6 et 7.